supaya duduknya kita di dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala ni dilipat gandakan pahala kita. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah malam ini kita sambung lagi bagi kitab Risalatul Tauhid pada muka surat berapa? 36. Kita perlu ni 37. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bi muqaddarihi. Yang terakhir sekali. Maka pikiran-pikiran orang Islam di dalam perkara yang tersebut, dalam perkara apa? Dalam perkara usaha dan ikhtiar, telah didapati kebanyakan mereka itu mengikut pahaman Jabariyah. Sekalipun mereka tidak mengaku pada zahirnya, tetapi gerak-geri dan tutur katanya menunjukkan demikian itu. Jadi kita masih lagi membahaskan tentang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, tentang i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah dalam hal qudrah. Dalam hal apa? Dalam hal usaha dan ikhtiar. Jadi kita dah jelaskan tentang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, pahaman Jabariyah dan pahaman Qadariyah tentang berhubungan dengan sifat kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia kata kat sini, maka pikiran-pikiran orang-orang Islam, bukan orang Islam sekarang lah, orang-orang yang terdahulu, orang Islam yang terdahulu itu, dan kebanyakan di antara mereka, bukan semua, kebanyakan di antara mereka itu dalam hal usaha dan ikhtiar didapati kebanyakan mereka itu mengikut pahaman Jabariyah. Jadi kebanyakan daripada orang Islam dia mengikut pahaman Jabariyah. Sekalipun mereka tidak mengaku pada zahirnya, tapi kalau kita tanya mereka ni yang tidak apa dia? Jabariyah ke? Tapi dia tak mengaku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mereka tak mengaku pun mereka ni Jabariyah. Ya? Tapi kalau orang Islam sekarang ni, Islam apa dia? Islam tahun 2020 ni. Islam tahun 2020, Islam nak kiamat nama dia. Islam tahun dah nak kiamat nama dia. Islam tahun kita terbang. Ini Islam. Kalau dulu itulah dia. Bila tanya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tentang i'tiqad mereka ni Jabariyah ke? Tapi mereka tak kata mereka ni Jabariyah. Jadi kita dah tahu kan Jabariyah ni apa dia? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jabariyah ni dia menolak usaha dan ikhtiar. Tak ada usaha dan tak ada ikhtiar. Dia menolak asbab yang ada pada makhluk. Itu Jabariyah. Sementara pada Qadariyah pula dia mengatakan usaha itu memberi bekas. Allah Ta'ala bagi usaha. Sehingga dengan usaha itu tadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sehingga dengan usaha itu tadi apa saja yang dibuat itu maka Allah Ta'ala tak tahu, melainkan setelah perbuatan yang dia lakukan. Tetapi gerak-geri dan tutur katanya menunjukkan demikian itu. Dalil bagi menguatkan kenyataan ini yang mengatakan orang-orang Islam kebanyakan ni orang-orang Jabariyah ni, buat i'tikad ni Jabariyah ni, ialah diambil daripada percakapan orang-orang Islam. Tatkala ditanya seseorang, kenapa awak tak naik haji? Dia tanya, kenapa awak tak naik haji? Dijawabnya, belum ada seru, belum ada panggilan lagi, Allah Ta'ala belum takdirkan lagi. Kata gitu. Jadi ini jelas, cakap-cakap orang yang berpahaman Jabariyah. Sebab apa? Sebab dia kata Allah Ta'ala tak takdirkan, Allah Ta'ala belum takdirkan lagi. Kalau ditanya apa sebab simpulan itu bercerai, maka dijawabnya sudah takdir. Bila tanya kenapa bercerai, dah takdir. Betul, memang betul. Pada secara hakikatan kalau kita timbang memang betul.
takdir Allah Subhanahu wa taala, tapi ada cara iktibar. Ada cara kira-kira supaya apa dia? Supaya tak sandarkan sesuatu yang tak baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab dalam kita mengaji hakikat Ahlussunnah wal Jamaah ni, tujuan pertama sekali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad daripada segi umum, kita mengaji hakikat khususnya Ahlussunnah wal Jamaah untuk membersihkan hakikat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Tauhid umum namanya. Kita belajar untuk membersihkan hakikat pegangan kita supaya kita tak sandarkan sesuatu yang tak baik kepada Allah taala. Nanti kalau kita masuk pada tauhid yang kedua, peringkat mutawassit, maka kita belajar untuk apa pula? Untuk memperbaiki hala tuju kita, supaya kita menghala kepada Allah Subhanahu wa taala, menghadap kepada Allah taala. Itu peringkat yang mutawassit, pertengahan. Kemudian nanti kalau kita mengaji tauhid yang peringkat tertinggi, maka Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, kita akan belajar tentang apa? Supaya hanya syuhud, macam mana nak pandang Allah Subhanahu wa taala, syuhud kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu 3 peringkat. Tapi ini kita belajar peringkat yang pertama ni, supaya apa dia? Supaya kita dapat memperbaiki etikat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila dia tanya sebulan itu, kenapa bercerai? Dia kata sudah takdir. Kemudian apabila ditanya apa sebab nakal, apa sebab jahat dan tak maju, maka dijawabnya sudah nasib dan sudah bahagiannya. Maka percakapan ini dengan terang bersetuju dengan pegangan Jabariyah. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita Ahlussunnah wal Jamaah, kita ada usaha dan ikhtiar. Kita ada usaha ikhtiar di dunia ni tadi. Kita duduk dekat dunia, kita ada usaha, kita ada ikhtiar. Kalau kita tak ada usaha dan ikhtiar, semuanya pada Allah Ta'ala saja kita itlakkan, kita tujukan semuanya pada Allah Ta'ala, berarti kita nak kata Allah Ta'ala tu zalim kepada kita. Begitu dia. Kalau kita kata semua Allah Ta'ala Allah Ta'ala tak bagi kita usaha ikhtiar, berarti kita mengatakan Allah Ta'ala tu zalim kepada kita. Jadi itulah dalil. Kebanyakan kan bila orang tanya kenapa tak naik haji, belum panggil lagi, kenapa bercerai, dia kata dah takdir, dia nak balakkan lagi pada Allah Ta'ala. Kemudian bila tanya kenapa nakal, kenapa jahat, kenapa minum arak, dia kata dah nasib, dah bahagian dia. Ini percakapan percakapan orang Jabariyah. Kalau nak dikatakan memang Allah Ta'ala dah tentukan, kat sini ada 2 iktibar. Cara supaya kita dapat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, membersihkan etikat kita pada Allah Ta'ala. Jangan sampai kita bersangka buruk dengan Allah Ta'ala. Dekat sini ulama bagi 2 cara. Yang pertama, daripada segi hakikat, kalau kita pandang daripada segi hakikat, memang dah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada segi penentuan Tuhan, memang Allah Ta'ala yang tentukan segala apa sahaja. Termasuklah kita duduk dekat sini hari ini pun Allah Ta'ala dah taksiskan sejak azali lagi. Dia dah tentukan sejak azali lagi, yang baik maupun yang buruk, semua Allah Ta'ala dah tentukan. Dan bila Allah Ta'ala dah tentukan, kita dah tahu Allah Ta'ala dah tentukan, maka pertama sekali yang kita kena buat, kita kena redha. Kita kena redha, kita tak boleh pertikai. Sebab apa dia? Sebab setiap daripada kehendak dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala itu adalah sesuatu yang pasti. Kehendak dan ketentuan Allah Ta'ala adalah sesuatu yang pasti. Jadi kita tak boleh tolak, kita tak boleh pertikai. Misalnya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, kalau kita tengok ada 2 abu yang selalu memaki Rasulullah SAW. Siapa dia? Abu Jahal dan Abu Lahab. Kita ambil contoh, siapa dia? Abu Jahal. Jadi Abu Jahal, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allah Ta'ala dah tentukan dia untuk apa dia? Untuk kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala dah tentukan dia kafir. Memang kehendak Allah Ta'ala Abu Lahab itu, Abu Jahal itu dia akan jadi kafir, dia kufur. Itu memang ketentuan Allah Ta'ala. Tapi pertanyaan dia dekat sini adalah adakah Allah Ta'ala ridha pada kekufuran?
Dan apakah Allah Ta'ala suruh pada kekufuran? Nah, itu pertanyaan dia. Allah Ta'ala redha tak pada kekufuran? Dan Allah Ta'ala suruh tak pada kekufuran? Maka jawapannya adalah tidak. Allah Ta'ala tak suruh dan Allah Ta'ala tak redha sama sekali dengan kekufuran. Jadi manakala kalau Abu Jahal itu tidak kufur dengan Allah Ta'ala, kalau kita nak suruh dia redha, tak boleh. Pasal apa? Pasal hati dia dah kufur. Hati dia dah kufur, kafir itu apa maksud dia? Tertutup. Hati dia dah tertutup, terkunci. Kalau kita nak suruh dia redha, dia memang tak boleh redha lagi dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu dia. Allah Ta'ala tak redha pada kekufuran. Allah Ta'ala tak suruh pada kekufuran, tapi Allah suruh apa? Allah suruh beriman. Allah Ta'ala suruh beriman. Jadi yang pertama sekali kita bagi pihak orang yang telah melakukan apa dia? Misalnya dah ditakdirkan pada kesalahan, ditakdirkan pada sesuatu yang kita tak suka, yang pertama sekali kita redha. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita redha yang benda tu Allah Ta'ala dah tentukan. Misalnya kita buat maksiat, misalnya kita redha. Memang benda tu Allah Ta'ala tentukan sejak azali lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuma kita tak boleh redha dengan apa dia? Kita tak boleh redha dengan maksiat. Sebab Allah tak redha dengan maksiat. Allah hanya redha dengan perkara-perkara yang baik saja. Memang. Jadi misalkan kita buat apa dia? Misalkan kita tak solat misalnya. Allah salli ala sayyidina Muhammad, benda dah berlaku kan? Benda dah berlaku, Allah salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun kita minum arak misalnya. Benda dah berlaku. Kita katalah memang itu ketentuan, memang kita berpegang dalam jiwa kita, dalam hati kita, itulah ketentuan Allah Ta'ala atas kita. Sebab setiap ketentuan Allah Ta'ala atas kita yang berlaku, pasti ada benda yang baik, pasti ada benda yang buruk. Ada kalanya Allah Ta'ala buat kita terjatuh dengan maksiat supaya Allah Ta'ala nak kita bertaubat. Ada kalanya Allah Ta'ala begitu dia. Jadi yang pertama sekali kita redha. Tapi bukan redha dengan maksiat tersebut, sebab Allah Ta'ala tak sama sekali redha dengan maksiat. Begitu dia. Contohlah, kalau saya tampar orang mabuk. Saya datang dekat orang mabuk, saya tampar kepala dia. Bila saya tampar kepala dia, dia kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kenapa awak tampar kepala saya? Maka saya jawab, itu Allah Ta'ala dah tentukan. Allah Ta'ala dah tentukan sejak azali lagi. Saya tampar kepala awak. Maka orang mabuk tu pula dia kata apa? Memang Allah Ta'ala dah tentukan, tapi Allah Ta'ala tak redha dan Allah Ta'ala tak suruh. Dia cakap begitu dengan saya. Memang Allah Ta'ala dah tentukan awak tampar kepala saya, tapi Allah Ta'ala suruh ke? Dan Allah Ta'ala redha ke awak tampar kepala saya? Jawab pula oleh orang yang mabuk itu. Kemudian saya jawab pula dengan orang mabuk itu, saya kata, memang Allah Ta'ala dah tentukan kau minum arak, tetapi Allah Ta'ala suruh ke? Dan Allah Ta'ala redha ke kau minum arak? Faham tak? Jadi bila saya cakap begitu dengan dia, maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dekat situ perkataan itu adalah perkataan yang menyelamatkan kita daripada meletakkan Allah Ta'ala pada keadaan yang apa dia? Keadaan yang tak sepatutnya. Kita tak sandarkan. Kalau kita beriktikad begitu, maka kita tidak akan menyandarkan sesuatu yang tak layak pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak, nanti kita akan kata Allah Ta'ala seolah-olah macam zalim pula pada kita. Semua benda kita balakkan pada Allah Ta'ala. Faham tak? Boleh faham? Tak faham. Jadi gitu. Kalau kita kata semua Allah Ta'ala, nanti kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka nanti seolah-olah kita kata Allah Ta'ala ni zalim pula pada kita. Begitu dia. Ya? Dan itu i'tikad Jabariyah. Jadi kita faham Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perkara ni baik-baik. Kalau kita tak faham, nanti kita termasuk pada i'tikad Jabariyah. Walaupun i'tikad Jabariyah ni tak sampai kepada derajat kufur kan. Misalnya ada orang tanya dengan tuan guru kan, macam mana kalau orang itu Jabariyah, fahaman dia tu fahaman Jabariyah, dia solat, dia melakukan ibadat, macam mana? Sah tak ibadat yang dia buat? Maka jawapan dia apa? Sah ke tidak? Sah, sebab dia tak sampai derajat kufur.
Dia tak sampai derajat kuku, dia tak sampai derajat kapi, dia tak sampai derajat kelompok yang keluar daripada Islam. Begitu. Sebab ibadat itu asalkan dia buat dengan ikhlas, asalkan dia buat dengan cukup dengan syarat, cukup dengan rukun dia, maka dikira daripada fiqh, maka dikira ibadat dia itu adalah sah. Dia faham gitu. Walau macam mana pun kita jangan sampai terjebak dengan i'tiqad Jabariyah. Sebab Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah saja yang i'tiqad jumhur yang disepakati oleh para ulama yang selamat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita kena hati-hati dengan cakap-cakap kita. Kemudian, maka perkataan yang seperti ini, jadi perkataan yang diucapkan tadi itu belum ada seru, dah nasib. Perkataan yang macam ini tadi terlalu bahaya. Kerana apa? Kerana ia telah mengumpat Allah Ta'ala, telah mencela Allah Ta'ala, telah memaki Allah Ta'ala dalam keadaan dia tak sedar. Dia balak sesuatu pada Allah Ta'ala, dan telah berani menyalahkan Tuhan. Salahkan Tuhan. Ia menyangka seolah-olahnya Tuhanlah yang menyebabkan dia jadi sengsara. Begitu dia. Seolah-olah Allah Ta'ala yang menyebabkan dia jadi sengsara, menderita, bercerai, tak boleh buat ibadat. Yang demikian sangatlah salah kerana firman Allah Ta'ala, ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Surah An-Nisa ayat 78. Artinya, apa yang mengenai engkau daripada kebajikan, setiap ketaatan yang kita buat, maka iaitu daripada Allah Ta'ala. Dan apa yang mengenai engkau daripada kejahatan, musibah, benda yang kita tak suka, maka iaitu daripada engkau sendiri. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi ayat ini jelas, setiap kebaikan yang kita buat tu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ni tak berdaya nak buat kebaikan, tak daya nak buat ketaatan, tak daya. Sebab itulah kita selalu sebut apa dia? La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, tak ada daya saya nak buat kebaikan, tak ada daya saya nak cegah diri saya daripada berbuat maksiat, melainkan dengan daya dan upaya Engkau ya Allah. Kita selalu kata gitu, tak ada daya upaya. Tapi tatkala kita melakukan ibadat, tatkala kita melakukan amalan, kita tak nampak Allah Ta'ala, kita nampak diri kita sendiri. Kita kata apa? Saya lah yang buat, saya lah yang sedekah, saya yang berzikir, saya yang qiyamul lail, saya. Dia letak pada diri dia tak nampak Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dia tak menghalusi, dia tak nampak itu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu juga dengan keburukan yang terkena pada diri kita ni adalah apa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, daripada diri kita sendiri, bukan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaupun secara hakikatnya baik dan buruk memang daripada Allah Ta'ala. Baik dan buruk memang daripada Allah Ta'ala. Tapi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allah Ta'ala bagi apa dia? Yang baik untuk yang baik, yang buruk untuk yang buruk. Kalau kita buat buruk, kita dapat buruk. Kereta kita sama-sama dengan kawan kita, Mercedes. Kereta Mercedes, sama-sama harga dia sama. Mercedes apa yang mahal tu? Harga dia sama, kelajuan dia sama. Tapi kenapa kereta kita tak boleh bawa laju, sementara kereta kawan kita yang sama macam kita ni boleh pergi laju? Sebab Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, kita kena tengok sebab dia. Mungkin sebab kereta kita tak boleh pergi laju sebab kereta kita tu kita bawa muatan, ada barang atas kereta kita tu. Ada barang 100 kilo, 200 kilo, 300 kilo. Begitu juga dengan seseorang. Kenapa dia tak boleh berzikir? Kenapa dia tak boleh solat jemaah? Kenapa dia tak boleh pergi belajar? Kenapa dia tak boleh bersedekah? Kenapa dia terhalang untuk majlis ilmu, duduk dalam majlis-majlis Rasulullah? Kenapa? Sebab apa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ada bebanan atas dia. Apa beban dia? Dosa.
Sebab tu dia tak boleh pergi. Kenapa orang lain dia sama orang? Kita orang juga, dia orang juga. Tapi kenapa orang ini dia boleh buat banyak kebaikan, sementara kita ni tersangkut-sangkut nak buat kebaikan susah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab apa? Sebab itu adalah datang daripada dosa kita sendiri. Sebab tu dia katakan apa? Inna sukilaz dzunub tamla masyi ilallah. Tamna masyi ilallah. Sesungguhnya beratnya dosa itulah yang membuatkan seseorang itu terhalang untuk berjalan ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Zikir tak boleh, dengar azan nak pergi sembahyang tak boleh, apa pun tak boleh. Sebab apa? Dia sudah diberatkan dengan dosa dia. Jadi itu sistem kerja Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah tak timpakan sesuatu melainkan kerana perbuatan sesuatu itu. Misalnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kaum Nabi Lut misalnya. Kita tahu kisah Allah Ta'ala tenggelamkan mereka dengan tanah. Ini tanah, kita jangan main-main dengan tanah. Nampak dia air kita pijak dia, dia diam, kita pijak. Tapi kalau dia dah mula bergerak, habislah kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau dia dah mula bergerak, maka habislah kita. Tapi maksudnya apa? Jangan kita sangka yang diam itu tak bahaya. Jadi Nabi Lut alaihissalam, kaum ni kaum apa? Kaum LGBT, homoseksual. Perkara apa yang menyebabkan Allah Ta'ala menenggelamkan mereka semua adalah kerana perbuatan mereka sendiri. Termasuklah kalau kita tengok Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kejadian-kejadian yang berlaku di seluruh apa dia? Di seluruh tempat sekarang ini. Kenapa Allah Ta'ala jatuhkan kita punya air? Sebab apa? Sebab bukan kerana sebab Allah Ta'ala zalim pada kita, tapi sebab perbuatan kita sendiri. Jadi kalau kita orang yang mukmin, hati kita sehat, kita akan ingat ini adalah sebagai peringatan pada Allah Ta'ala. Pada orang yang beriman, Allah Ta'ala akan hantar peringatan. Sunatullah, kita tiap-tiap tahun kadang-kadang demam sekali setahun, kadang-kadang sakit sekali setahun, itu sunatullah. Supaya apa dia? Ada proses pembersihan di situ. Sebab itu pada orang-orang beriman, kalau dia tak dapat ujian pada Allah Ta'ala, dia khawatir, dia risau. Kalau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia diistidrajkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dia tak diuji apa-apa. Jadi setiap ujian daripada Allah Ta'ala tu adalah daripada perbuatan siapa? Perbuatan manusia sendiri. Kalau kita tengok negara-negara China misalnya kan, kenapa Allah Ta'ala bagi corona? Sebab apa? Tak lain tak bukan adalah kerana perbuatan mereka sendiri. Kalau kita tengok dekat Palu misalnya, kenapa? Kerana perbuatan mereka sendiri. Ya kan? Kalau kita tengok dekat tempat kita sendiri misalnya, kenapa boleh banyak perjudian semakin banyak? Anak-anak muda semakin banyak maksiat. Kerana apa? Kerana kita sendiri, kita tak pernah cegah. Kita pun tak pernah cegah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka itulah yang mengundang apa dia? Mengundang bala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jelas, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Apa yang baik itu datang daripada Allah Ta'ala. Tapi kalau Allah Ta'ala berikan yang buruk, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, itu adalah daripada perbuatan kita sendiri. Kita sakit misalnya kan, itu bukan Allah Ta'ala yang bagi sakit. Memang Allah Ta'ala bagi sakit, tapi sebab siapa? Sebab kita sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu dia kata, wa in kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilun ni'am. Bila kau berada dalam nikmat, maka pelihara. Sebab kalau tak pelihara nikmat itu, Allah Ta'ala akan tarik balik. Nikmat sihat misalnya, nikmat iman misalnya Allah Ta'ala bagi, nikmat Islam misalnya Allah Ta'ala bagi, tak jaga, nanti dia ambil balik. Dia ambil balik. Sementara Allah Ta'ala ni bukan maha penarik nikmat, dia maha memberi, dia bukan maha menarik. Jadi Allah sallallahu alaihi wasallam dekat situ kita faham, sehingga kita tak akan menunding kepada Allah Subhanahu wa taala pada perkara sesuatu yang tak layak pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini i'tikad kita, i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Habis. Jadi kita masuk yang ke-8, pada sifat ma'ani Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-8 al-iradatu.
Jadi pada masalah qudrat ini, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, pada mula-mula itu kita bahas tentang apa dia? Tentang ta'alluq. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ada 3 ta'alluq dekat sini kan? Tak tahulah saya ingat atau tidak. Tapi nak apa, nanti kita ulang semula. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, supaya kita faham dengan baik sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang ke-8 al-iradah. Artinya menghendaki. Jadi kalau dalam bahasa Allahumma shalli ala sayyidina, kalau tarik Martani di sana diterjemahkan dengan apa dia? Berkehendak. Jadi al-iradah itu artinya berkehendak. Jadi dengan sifat berkehendak inilah Allah Taala berkehendak. Jadi semua sekali adalah daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maka kita dah mengajikan tentang sifat wahdaniyat itu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wahdaniyat itu kita mengaji wahdaniyat. Apa dia? Kam muttasil dan kam munfasil pada sifat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nanti boleh tengok semula itu. Artinya menghendaki ataupun berkehendak, yakni menentukan sekalian mungkin tentang adanya atau tiadanya. Jadi berkehendak maksud dia apa? Menentukan sekalian mungkin tentang ada ataupun tiada. Jadi sifat ini ibarat al-iradah ni adalah sebuah ibarat yang nak menentukan apa yang boleh dan tidak pada makhluk. Ta'rifnya apa? Sifatun wujudiyatun qa'imatun bizatihi ta'ala tukhassisul mumkin bi ba'di ma yajuzu alaihi. Jadi sifat wujudi, sifat yang ada pada Allah Ta'ala, yang diri pada zat Allah Ta'ala, yang menentukan apa yang harus pada makhluk. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi berkehendak ini sifat yang menentukan sekalian yang mungkin tentang adanya atau tiadanya. Jadi mungkin ini kita dah, mungkin itu bagi mana berapa? Mungkin bagi berapa? 4. Yang pertama ada apa? Mawujud ba'da. Tengok nota. Mungkin ada 4 bahagian. Yang pertama mungkin mawujud ba'dal adam. Yang kedua mungkin ma'dum ba'dal wujud. Yang ketiga mungkin sayujad. Yang keempat mungkin apa dia? Alimahu annahu lam yujad. Jadi mungkin yang pertama tu mungkin ada selepas tiada. Macam kita kan, dulu kita tak ada, sekarang kita ada. Jadi mungkin mawujud ba'dal adam. Contohnya apa dia? Ada selepas dia ada. Kita lah. Yang kedua ma'dum ba'dal wujud. Tiada selepas ada. Contohnya ahli keluarga kita, kawan-kawan kita yang dah meninggal itu. Jadi Allah Ta'ala menentukan itu. Daripada dia ada, Allah Ta'ala tentukan dia tak ada. Yang pertama tadi daripada dia tak ada, Allah Ta'ala jadi tentukan dia ada. Macam kita, Allah Ta'ala tentukan kita ada kat sini. Sebelum ni tadi kita tak ada. Tentu penentuan Allah Ta'ala tu. Mungkin yang ketiga sayujad, akan ada. Benda-benda yang akan ada, misalnya kejap lagi ada orang masuk ke, ataupun nanti kita ada cucu ke, ada anak ke, tambah isteri ke, itu sayujad. Mungkin ada. Yang keempat apa dia? Alimahu annahu lam yujad. Alimallahu annahu lam yujad. Allah Ta'ala tahu sesuatu tu tak akan berlaku. Misalnya apa? Imannya imannya Fir'aun misalnya, imannya Abu Lahab misalnya, Allah Ta'ala tahu dia takkan beriman. Begitu dia. Dapat tak? Jadi dalil dia Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, mana kita tahu Allah Ta'ala ada sifat kehendak ni.
Maka dalil dia dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut fa'alul lima yurid. Allah Ta'ala buat apa yang dia Allah Ta'ala buat apa yang dia kehendaki. Itu dalil dia. Kalau dalam hadis sallallahu alaihi wasallam mengatakan apa dia? Masya Allah kana, Masya Allah kana, wa ma sya'a lam yakun. Jadi sesuatu yang Allah Ta'ala kehendaki itu berlaku, tak berlaku pasti akan berlaku. Apa yang Allah kehendaki terjadi akan terjadi. Apa yang Allah Ta'ala kehendaki tidak terjadi, dia akan tak terjadi. Dan itu dalil dia. Dalil akli, dalil nakli, daripada Al-Quran dan hadis sallallahu alaihi wasallam. Jadi artinya menghendaki, yakni menentukan sekalian mungkin tentang adanya. Jadi bila sebut mungkin tu apa dia? Benda yang boleh ada, boleh tiada. Tapi kalau benda tu daripada tiada kepada ada. Tapi kalau benda tu dah ada, dinamakan dia sebagai makhluk. Benda tu dah ada, nama sebagai makhluk. Menentukan daripada tiada kepada ada. Benda tu boleh ada, benda tu boleh tiada. Tapi kalau benda tu ada, disebut makhluk. Hakikatnya, mana sebenarnya ialah sifat yang qadim lagi azali. Jadi sifat iradat ini sifat yang qadim lagi azali. Jadi sifat-sifat Allah Ta'ala ni semua sifat dia qadim, lagi azali. Tak boleh kata azali lagi qadim. Itu kita dah bahas pada sifat yang kedua, iaitu sifat qidam. Kita dah bahas qidam, ada bahagian qadim itu terbagi kepada 4. Yang pertama sekali qadim sifati. Bila sebut qadim sifati itu apa dia? Sifat Allah Ta'ala tu tak ada yang pertama, tak ada yang terakhir. Sifat Allah Ta'ala semua qadim belaka. Apa maksud qadim? Semua Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak ada permulaan antara sifat-sifat Allah Ta'ala. Ada? Semuanya nombor 1. Cuma ulama letak dekat sini supaya apa? Supaya kita mudah. Orang tadi malam ni belajar sifat apa dia? Kita kata nombor 8. Jadi orang tahulah iradat. Orang tanya sifat Allah Ta'ala belajar nombor berapa malam ni? Nombor 5. Itu nama dia tartibuz zikri, susun untuk sebut saja. Adapun dalam rukun-rukun semayang itu, syarat-syarat itu nama dia tartibu apa? Tartibu apa nama dia? Azhari. Tartibu apa? Tartibu zikri dengan tartibu apa? Syekh Ibrahim. Ini ustaz belajar seorang. Tak apalah. Saya memang dekat sini memang tengah belajar. Jadi yang tengah mengecek saya belajar itu cikgu-cikgu kan. Tengok betul tak cara dia belajar. Gitu. Tartibul waqi', susun ikut turutan. Ataupun tartibul waqi', susun kena ikut. Itu tartibul zikri, susun tak kena ikut. Jadi kalau nak letak sifat Allah Ta'ala nombor 1 tu sama, boleh tak? Bahasa nombor 1 boleh tak? Tapi kalau ulama susun ni dia adalah dia hubung kait adalah hubung kait. Dah azan ni. Saya nak belajar jadi ustaz yang bertakwa. Azan ni terus sembahyang. Macam ustaz lain kan, dia wara'. Itu nak belajar nak kena cari ustaz yang wara'. Dia orang yang azan terus sembahyang tu semua ustaz wali-wali dia. Ini bentuk wali. Bentuk wali dia belajar memang dia terus sikit. Tapi nak belajar lah. Jadi Allah SWT Muhammad. Tapi sikit lagi tu. Banyak ulat dia. Ialah sifat yang qadim lagi azali. Sabit tetap. Apa sabit tetap apa? Berdiri pada zat Allah Ta'ala. Jadi sifat iradat ini memang ada pada Allah SWT. Berdiri tetap pada Allah Ta'ala.
Dengan dia menentukan segala perkara. Apa perkara? Menentukan jodoh, menentukan umur, menentukan rezeki, menentukan pekerjaan, menentukan apa segala macam. Dengan dia tu Allah Ta'ala tentukan segala-galanya. Menentukan segala perkara yang harus atau setengah yang harus atas mungkin. Ialah dua yang memperbuat apa yang dikehendaknya pada tiap-tiap sesuatu, maka tiada boleh nyata sesuatu perbuatan yang tiada daripada pilihan dan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala dia menentukan dengan sifat iradat itu, dia menentukan setiap perkara, seluruh perkara, ataupun seluruh perkara yang harus, ataupun sebahagian perkara yang harus. Macam mana contoh sebahagian perkara yang harus? Misalnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita kata apa? Kanan pihak kanan ini pihak muka daripada kiri, daripada atas pihak muka daripada bawah, bawah pihak muka daripada atas, depan pihak muka daripada belakang. Jadi depan itu separuh, kiri itu separuh, kanan itu separuh, atas itu separuh, bawah itu separuh. Itu pertentuan Allah Ta'ala juga. Boleh faham tak? Misalnya apa? Kalau kita ngaji yang sebelum ini, kita kata apa? Khairul umur awsatuha. I'tikad ahli sunnah wal jamaah itu dia i'tikad yang pertengahan. Dia tak terlalu tegang berdenting-denting, tak terlalu longgar berapa? Apa nama dia? Tak terlalu kendur berjela-jela, tak terlalu tegang berdenting-denting. Jadi Ahlussunnah wal Jamaah dia pertengahan. Kalau kita bawa basikal untuk motor, kita tengok tak rantai motor basikal kita, tegang tak? Kalau tegang, terlalu tegang, apa jadi kalau terlalu tegang? Putus lah. Kalau terlalu loyal, longgar macam mana? Keluar dia daripada dia punya tu. Itu dia. Tapi dia kena apa dia? Sederhana. Dia tak terlalu tegang, dia tak terlalu longgar. Itu Ahlussunnah wal Jamaah. Bukan maksudnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lepas tu dia bawa hadis kan, khairul umur setiap perkara urusan itu pertengahan saja. Bukan maksudnya bila kita baca hadis ni, setiap perkara itu pertengahan saja. Lepas tu kita sembahyang Isyak, orang sembahyang 4 rakaat, kita sembahyang 2. Kan? Orang sembahyang subuh 2, kita sembahyang 1. Satu je kita sembahyang. Itu sesat faham macam itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan semua perkara yang tegang berdenting-denting itu salah. Bukan pula yang longgar berjela-jela itu tak baik. Contohnya yang tegang berdenting-denting itu, maksud khairul umur awsatuha, maksudnya apa? Sebaik-baik perkara adalah perkara yang pertengahan. Maksud dia kat situ adalah yang paling baik. Yang paling baik. Bukan pertengahan maksudnya pertengahan yang kita faham tadi tu. Maksudnya yang paling terbaik. Misalnya imannya orang Islam. Kalau iman dia makin kuat, bagus tak? Bagus tak? Kalau iman di pertengahan dia, macam mana? Orang sembahyang tarawih. Ini dah lagi 2 bulan nak sembahyang tarawih, sembahyang tarawih. Jadi dekat tempat-tempat lain sembahyang 23 rakaat, kita sembahyang 8 rakaat. Mana bagus? Nak cepat pula tu. Mana lagi bagus? Yang 23 ke yang 11 tu tadi? Yang 23 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksud dia kuat. Maksudnya yang terbaik, maksud dia kat situ. Bukan yang pertengahan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi apa kaitan dengan sifat iradat itu pula? Adalah setengah, separuh. Misalnya kita kata apa? Saya nak beritahu itu apa? Perumpamaan rantai itu tadi. Kalau terlalu tegang dan terlalu kendur dan sederhana. Jadi itu semua penentuan daripada setengah daripada perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Setengah yang harus, setengah.
ialah dua yang memperbuat apa yang dikehendaknya pada tiap-tiap sesuatu. Yang ini kita kena yakini. Setiap segala sesuatu adalah kehendak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tiada boleh nyata sesuatu perbuatan yang tiada daripada pilihan dan kehendak Allah Taala. Jadi setiap perbuatan dan setiap kehendak itu, kalau tak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau tak diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka tiada nyata. Sebab tu kita kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Setiap perkara itu tak terlepas daripada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita buat ibadat ke misalnya, kita tak buat ibadat ke misalnya, itu semua daripada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita buat taat, kita kena pandang itu semua dia kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh faham? Ada itu yang pertama. Maka kepercayaan orang Islam atas sifat iradat itu, iaitu beriktikad dan percaya yang putus segala hal yang telah berlaku dan yang akan berlaku, ialah dengan mendapat ketentuan daripada Tuhan pada tentang rezeki, umur baik, jahat, kaya, miskin dan sebagainya. Wallahu ta'ala a'lam. Itu sambung lagi sini. Ya. Saya punya badan tak sedap. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim. Barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa ta'alna min al-'ulama'i al-'amilin wa ta'awwal al-musta'in. Allahumma ja'alna min ahli tajarrud 'anil aqwal wa rizq qulubana 'anil nadari wa sukun ilaiha hatta yakshif lana anwarul muraqabah wal musyahadah baina kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala kiram ashabil azam wa sayyidil kiram syaikhil kiram ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna min al-muridin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Sebab minggu lepas kita dah janji kan, minggu lepas kita janji 1 jam 20 minit. Jadi minggu ni kita janji apa ni? Cepatkan kan. Jadi kita kena